Sedap ni weh. Ni kalau orang Penang tak tahu kat mana, sok sah mengaku orang Penang lah. Cikgu Tiau. Ini Char Kway Teow dekat tepi highway. Kalau dah rasa Char Kway Teow, tak pergi dah Char Kway Teow Sungai Dua. Saya order nasi goreng seafood. Tu dia. Ni nama dia nasi goreng seafood. Kedai biasa-biasa je. Ya. Biasa.